Selamat tengah malam para pendengar Ria 897 FM. Berjumpa kita sekali lagi di udara Ria 897 dalam satu lagi episod Kisah-Kisah Seram, Kisah-Kisah Misteri dalam rancangan Misteri Jam 12 bersama saya DJ Champion KC. Saudara, sebelum kita mulakan dengan kisah-kisah pada tengah malam ini, di sini Kisi ingin mengingatkan anda semua, janganlah mudah kita percaya kita terikut-ikut dengan apa yang diketengahkan dalam rancangan Misteri Jam 12. Ingatlah, setiap kisah harus kita anggap sebagai satu hiburan sahaja. Anggaplah mendengar MJ12 ibarat anda menonton filem-filem seram. Misteri Jam 12 hanya satu hiburan. Sekiranya kalau anda mempunyai pengalaman misteri, anda boleh hubungi saya di 669111897. Anda juga boleh kirimkan SMS anda kepada saya dengan kodnya gelap KLUB, jarak, nama anda, kisah misteri anda, dan hantarkan ke talian 72346. Ingat, sekali lagi, Misteri Jam 12 hanya satu hiburan saja. Kalau anda rasa takut, matikan radio anda. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan Misteri Jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh menyesatkan kebenaran anda. Ria 897 FM. Kisi akan teruskan dengan kisah yang pertama pada tengah malam ini dalam rancangan Misteri Jam 12. Berikut ini adalah kiriman email yang akan saya bacakan. Dikirimkan kepada saya, datangnya dari seorang ibu, Mas Linda, yang berkongsi peristiwa yang berlaku apabila beliau, suami dan anaknya telah pun pergi memancing di taman yang dikenali sebagai Labrador Park. Pendengar Ria 897, Mas Linda mengatakan sebelum ini suami dan juga beliau serta anaknya memang suka pergi memancing di pantai East Coast sebab dekat dengan tandas, kemudahan-kemudahan yang lain seperti dekat dengan tempat letak kereta. Tetapi kata Mas Linda, entah macam mana salah seorang daripada teman suami telah pun rekomendasikan, sarankan tempat yang boleh mereka kunjungi untuk memancing. Jadi pada minggu berikutnya, suami telah pun bertanya saya beberapa kali, nak pergi tak tempat tu. Jadi pada saya tak kisah, tetapi kalau tempat tu jauh nak kena jalan, saya tak sukalah. Jadi akhirnya saya dengan suami saya dengan anak saya telah pun pergi survey dulu. Sebelum kita memancing lah, kami telah pun singgah ke kawasan Taman Labrador ataupun Labrador Park untuk melihat kawasan yang disebutkan oleh kawan suami. Betul Kisi, saya tak pernah pergi ke sana pun. Dah duduk di Singapura ni bertahun-tahun sampai ada anak yang pertama, belum pernah jejakkan kaki di Taman Labrador. Jadi kebetulan kami baru keluar makan malam bersama dengan anak, kata teman kita. Jadi apa yang berlaku berikut ini, saya dengan suami setelah makan, kami pun naik kenderaan menuju ke destinasi yang disebutkan awal tadi. Bila sampai di sana, pertama saya suka tempatnya. Kerana betul-betul tempat letak kereta tu depannya dah boleh pergi memancing. Di sana juga ada pondok-pondok kecil. Yalah, misal kata kalau hujan, bolehlah kami berteduh. Dan juga kata beliau lagi, ada bangku-bangku yang boleh kami gunakan untuk duduk. Dan yang paling penting, dekat dengan tandas Kisi. Tandasnya terletak tidak jauh dari mana saya berdiri, kata Mas Linda, boleh lihat tandas. Jadi saya dengan suami pun duduklah, mengambil peluang. Ya, dah sampai memandangkan, dah sampai tempat yang disebutkan itu, kata Mas Linda. Beliau dengan suami mengambil peluang untuk beristirahat di tempat yang dimaksudkan itu. Sedang saya dengan anak saya dengan suami beristirahat, tiba-tiba anak saya berusia 7 tahun yang mengatakan yang dia nak ke tandas. Mama, nak pergi toilet. Jadi saya kata pada suami yang saya nak hantar nak pergi tandas. Suami saya ni masih lagi duduk. Suami saya tunggu saya dengan anak-anak saya berjalan pergi ke tandas berhampiran tempat kami duduk. Jadi saya pun niat di hati, alamak, saya pun tak tahan ni Kisi, nak legakan diri. Saya kata pada anak saya, okey,
Saya kata pada anak saya, Daniel masuk sini, nanti mama keluar kita jumpa kat luar. Okeylah, anak saya pun masuklah usia 7 tahun tu. Jadi dia pun pergilah ke salah satu cubicle dan kata Mas Linda, saya pun menggunakan tandas wanita. Kemudian setelah saya habis, anak saya dah berada di luar. Dan saya pun berbual dengan dia. Kemudian saya pun pimpin tangan anak saya sambil berjalan, kata Mas Linda. Anak saya tanya satu soalan. Dan soalan inilah yang membuat saya tak nak datang ke tempat ini lagi. Para pendengar Ria 897, apa anak saya tanya soalan ni? Anak Mas Linda bertanyakan soalan, Mama, arigato tu apa, Ma? Pendengar Ria 897, anak Mas Linda bertanya perkataan dalam bahasa Jepun. Jadi saya tulis, saya berhenti seketika, saya tulis. Apa? Arigato tu apa? Mana dapat belajar ni? Tadi ada uncle dalam toilet cakap arigato. Saya tulis, saya diri di depan kawasan tu agak lama kisi. Mungkin dalam seminit dua untuk lihat ada tak orang keluar. Tak ada kisi. Saya tak puas hati. Saya pimpin tangan anak saya erat-erat. Saya jalan ke depan tandas. Saya jenguk ke dalam. Tandas langsung tak ada orang. Takkanlah kisi kalau tadi ada orang, dia tak keluar-keluar kan? Saya tulis lagi, Daniel, siapa aja Daniel cakap ni? Tadi ada angka kat dalam cakap arigato kat Daniel. Para pendengar Ria 897, Mas Linda mengatakan selepas itu saya terus pimpin tangan anak saya jalan selaju-lajunya dan tinggalkan kawasan itu. Suami saya terpinga-pinga tanya kenapa. Tapi saya tak boleh jelaskan. Betul Gesi, memang menyeramkan. Dan baru saya teringat, Taman Labrador adalah salah satu tempat ketika berlakunya peperangan antara askar Singapura dan juga askar Jepun. Saudara, kisah-kisah yang bakal anda dengar dalam Misteri Jam 12, anggaplah ia hanya satu hiburan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Kalau anda rasa takut, perlahankanlah suara radio anda. Misteri Jam 12, hanya satu hiburan. Itu dia anak kecil berusia 7 tahun keluar dari tandas tanya ibu soalan yang menyeramkan. Arigato tu apa? Dari mana agaknya anda rasa anak ni belajar Jadi itulah kisah yang pertama tu. Kalau dia arigato tu apa? Arigato tu maksudnya burung tiup makan betik, kita balik pun cantik nak. Ayo, nasib baiklah. Kita akan teruskan dengan kisah-kisah misteri anda. Itu dia. Terima kasih pada Mas Linda. Kisah yang berbeza sekali. Pengalaman yang menarik. Mas Linda dan anaknya berusia 7 tahun dengan suami yang telah pun pergi. Nasib baiklah. Dia survey lah. Konon. Tengok tempat tu sesuai tak? Cantik tak? Dah sampai baru tahu tempat tu tak sesuai. Mungkin kalau ada anak kecil berbahaya lah. Entahlah sejauh mana kebenarannya. Kita akan teruskan kisah selanjutnya. Bertemankan saya, DJ KC. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri Jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya. Pendengar Ria 897 FM, saya akan teruskan dengan kisah selanjutnya dalam rancangan Misteri Jam 12. Ingat, setiap kisah hanya satu hiburan saja. Berikut ini adalah pengalaman pendengar kita yang berasal dari seberang tambak. Namanya namanya Juwita. Juwita berkongsi pengalaman dan kata Juwita, kisah pengalaman ini berlaku di rumahnya, di rumah teresnya lah, dan sekarang ini sudah pun berpindah ke tempat yang lain. Saya menetap di, saya tak nak sebut nama kawasan ni sebab mungkin keluarga yang anda ceritakan ini sedang mendengar, jadi tak nak saya menyebabkan kekecohan dan sebagainya lah. Jadi Juwita berkongsi pengalaman beliau di salah sebuah estet perumahan
perumahan di Johor Bahru, dan ini merupakan sebuah rumah teres lah. Katanya kalau rumah teres ni berdirit-dirit lah sepanjang-panjangnya, bukan rumah bertingkat, rumah teres biasa. Dan beliau Juwita mengatakan gangguan menakutkan mula berlaku apabila jiran sebelah kanan rumah saya ini, khususnya ibunya meninggal dunia. Apa yang berlaku antara gangguan-gangguan? Kadang-kala Juwita dengan suami pulang selepas keluar makan malam. Kadang-kala pukul 9 malam, 10-11 malam akan kelihatan wanita yang dalam berpakaian koyak-koyak lah dan tidak terurus berdiri di depan pintu rumah. Pada mulanya Juwita dengan suami fikirkan itu adalah mungkinlah pengemis, peminta sedekah dan sebagainya. Dan yang paling menakutkan bila nampak wanita tersebut, suami masukkan kenderaannya, tempat letak kenderaan di depan rumah, keluar dari kenderaan. Yang hairan, wanita itu hilang begitu saja. Jadi yang paling menyeramkan adalah apabila kata Juwita dalam kiriman email yang ada di sini pada saya, ada sekali ini saya sedang dengan suami lah di ruang tamu sedang menonton televisyen. Tiba-tiba kami dengar ketukan di depan pintu rumah dan waktu itu hujan lebat Casey. Saya pun bangun, suami saya masih lagi duduk menonton TV. Saya bangun, buka pintu, tengok di luar tidak ada orang. Jadi entah macam mana saya boleh keluar dari rumah saya. Keluar daripada pintu rumah tu ada halaman di mana tempat letaknya kenderaan, dan bila berada dekat halaman rumah tu saya terpandang rumah jiran sebelah. Alangkah terperanjatnya Casey, saya ternampak wanita yang sama sedang duduk menyangkung di atas pagar rumah tersebut. Yang menghairankan saya, pagar rumah kami adalah pagar jenis, Casey tahu tak, jaring-jaring yang warna hijau. Kalau kita pijak, benda tu akan kendu. Kata Juwita, benda tu, manusia tu atau makhluk tu berada betul atas pagar hijau. Jadi kalau dia berdiri ataupun duduk menyangkung, takkanlah tak jatuh dan benda tu tak kendu. Bila ternampak, saya terus masuk dalam rumah dan diamkan diri sampailah suami menegur saya. Jadi kata Juwita, pengalaman saya berikut yang menakutkan adalah apabila saya berada dalam bilik. Saya terasa amat panas, jadi saya bukalah tingkap bilik. Apabila saya pandang keluar, benda tu sekali lagi Casey sedang berdiri depan pintu rumah jiran sebelah sambil melihat saya. Dan untuk pengetahuan Casey, jiran sebelah saya ni ibunya adalah seorang tukang ubat. Jadi mungkin bila dia meninggal adalah benda-benda waris-waris yang dia tinggalkan Casey. Dan setelah kejadian itu, saya menggesa suami suruh pindah cari rumah yang lain. Dan Alhamdulillah katanya, sekarang ini kami dah berpindah ke tak nak sebutlah nama tempatnya, dan tidak ada apa lagi penampakan yang menakutkan. Terima kasih dan juga selamat tengah malam dari Juwita, pendengar setia Misteri Jam 12 dari Johor Bahru. Okey, terima kasih pada Juwita. Yang ini daripada pendengar kita berikut ini, datangnya Encik Ramlan. Apa khabar Casey? Khabar baik. Saya ingin ketengahkan satu peristiwa pengalaman yang menakutkan berlaku dekat rumah saya di longkang blok ... di Chua Chu Kang. Kalau Casey sebut longkang blok ni, semua orang yang tinggal Chua Chu Kang akan tahu longkang mana yang saya maksudkan. Saya pernah ternampak Casey, ada perempuan dalam keadaan rukuk lari selaju-lajunya di dalam longkang tersebut. Waktu itu saya sebenarnya letakkan teksi saya tepi jalan. Jadi saya ni nak menyeberangi longkang tersebut, nak pulang ke rumah sekejap, nak ke tandas. Kebetulan saya baru hantar seorang penumpang dekat kawasan tu jugalah. Jadi bila saya letakkan kenderaan ataupun teksi saya di tepi jalan, saya pun naik ke atas lah, sambil tu juga boleh makan. Jadi bila saya nak menyeberang jalan longkang tersebut, dah rasa meremang, dah macam ada benda yang tak kena. Tak apa. Jadi dalam lift bila naik ke atas rumah saya terfikirkan tentang longkang yang dimaksudkanlah dekat blok ... di kawasan Chua Chu Kang. Alangkah terperanjatnya apabila saya keluar dari lift, saya menjenguk ke arah luar blok saya Casey. Terperanjat saya apabila ternampak susuk tubuh wanita. Betul Casey, saya nampak wanita dalam keadaan membungkuk
sedang lari selaju-lajunya dalam longkang tersebut. Bila saya nampak, saya terus tengok lain sebab ketakutan. Takut benda tu ikut saya balik, takut benda tu ikut saya naik taksi. Sampai dalam rumah saya cuci kaki, cuci muka, saya makan, kemudian saya turun bawa balik. Saya ambil pandu taksi saya, pergi ke tempat letak kereta, dan malam tu saya tidak memandu sebab saya dah tak boleh lupakan apa yang saya nampak di salah sebuah longkang di kawasan Chua Chu Kang. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Jangan mudah kita percaya, jangan kita terikut-ikut. Ingatlah, MG12 hanya satu hiburan. Baik, itulah kisah dari Cik Ramlan, longkang di kawasan Chua Chu Kang tu kat mana tu, fikirlah sendiri. Baik, macam-macam kisah email saya terima. Ada juga ini seorang pelajar daripada asrama, saya tak nak sebut nama asramanya, tapi ini di Malaysia lah. Dan terima kasih pada Muhammad Zaini yang kirimkan email ini pada saya. Dan Muhammad Zaini kata beliau pelajar daripada salah sebuah asrama di KL, suka mendengar Misteri Jam 12 melalui internet. Dan terima kasih, mungkin Muhammad Zaini sedang memantau Ria 897 sekarang ini. Dan kata Muhammad Zaini, saya pernah ketengahkan satu kisah dahulu. Dan kali ini kisah selanjutnya ingin saya berkongsi sama tentang asrama kami ini. Asrama kami akan dibagikan dua lah, asrama untuk wanita dan asrama untuk pelajar-pelajar lelaki. Pernah beberapa kali teman saya terbangun di waktu malam. Wah, kata Muhammad Zaini, terbangun di waktu malam apabila dia terdengar bunyi wanita menangis. Sedangkan asrama yang kami tinggal tempat pelajar lelaki, bagaimana boleh ada wanita menangis? Teman saya kejutkan saya terbangun, kami keluar daripada bilik asrama kami. Dan kata Muhammad Zaini, saya dengan teman saya tiba-tiba rasa takut, meremang bulu rumah. Di hujung koridor terperanjat saya apabila berdirinya susuk tubuh Kisi. Saya nampak macam orang, tapi tak tahu siapa, sedang berdiri, dan saya rasa keluar suaranya adalah keluar daripada dekat kawasan yang wanita tu sedang berdiri. Jadi akhirnya Muhammad Zaini kata beliau dengan temannya masuk ke dalam bilik kami. Apabila kami nampak wanita itu mula lari menuju ke arah kami seolah-olah macam nak serang. Bila saya sedang berbual dengan teman saya, Zai, tengok tu. Saya dengan teman saya, Kisi, kelam kabut, lari balik masuk dalam bilik, tutup pintu, kunci semua. Kami duduk atas katil ketakutan. Beberapa saat kemudian, pintu bilik kami digegarkan begitu kuat. Saya dengan teman sampaikan kami berdua, Kisi. Bayangkan baru dengar Ria 897. Kami masuk tandas sambil wuduk. Kemudian malam tu kami solat tak henti-henti, Kisi. Minta lindungan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sedang solat pun tak tenteram dibuatnya. Benda tu masih ketuk dan seolah-olah menggegarkan pintu asrama kami. Akhirnya setelah kami solat, tenang sedikit jiwa, tapi masih ada rasa takut. Katanya di sini setelah itu ketukan gangguan itu berhenti. Dah tidak ada gangguan. Beberapa saat terperanjat, teman saya tunjuk dekat balkoni ataupun veranda di dalam asrama kami. Benda tu sedang jalan beberapa kali, ulang alik, rupa-rupanya seorang perempuan, Kisi. Dan bila saya ceritakan pada teman-teman di bilik yang lain, mereka mengatakan pernah ternampak wanita berjalan di veranda dekat tingkap kawasan asrama. Dan setelah itu pihak sekolah telah pun diberitahu dan dibawanya masuk ke asrama tersebut. Datangnya seorang ustaz yang tolong semah, tolong baca, tengok-tengokkan. Rupa-rupanya, Kisi, ada sejarah yang tak boleh saya sebutkan di sini sebab sedikit sensitif lah. Terima kasih dan juga selamat tengah malam dari peminat setia Misteri Jam 12, Muhammad Zailani. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan Misteri Jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya.
Baik, sedang bersama Casey dalam rancangan Misteri Jam 12 di Ria 897. Apa khabar semua teman-teman di seberang tambak? Mungkin teman-teman di Johor, di Kuala Lumpur, di Malaysia lah khususnya. Ada yang sedang berniaga sekarang ini di pusat-pusat makanan, di stesen-stesen pam minyak. Terima kasih kerana mendengar memantau Misteri Jam 12 Ria 897 FM. Juga pendengar-pendengar di seberang tambak ataupun di seberang laut. Di Kepulauan Riau, Tanjung Balai Karimun, di Batam lah khususnya, ya, di mungkin apa lagi tempat-tempat ada di Batu Haji, ya, terima kasih. Dan anda yang berada di Singapura, di luar Singapura, terima kasih kerana sudi bersama saya. Dan awal tadi beberapa kisah telefon saya ketengahkan dalam rancangan Misteri Jam 12, dan sini ada satu pertanyaan dan mungkin ada boleh bantu, ya. Beliau katanya Kisi boleh tak tanya orang-orang yang arif ni seperti katanya di sini, Encik Raja Syahdan, Encik Syed Alatas, Encik Habib Muhammad dan yang lain-lain yang boleh membantu. Sebab sekarang ini saya ada satu masalah. Mak mentua saya berkelakuan, bersikap kelakuan yang menakutkan. Bukan saja saya, malah anak saya, anak dua orang perempuan pun takut dengan neneknya. Antara perkara yang dilakukan oleh mak mentua saya ni, entahlah, pada hari Khamis malam Jumaat, dia suka duduk menyangkung depan pintu rumah. Sambil itu dia akan menyanyilah lagu-lagu gurindam-gurindam, macam suara-suara yang menakutkan, mendayu-dayu. Bila saya bangun waktu malam kerana dikejutkan oleh anak saya, terperanjat. Dan akhirnya katanya di sinilah kami angkat mak saya masuk ke dalam bilik. Mak mentua saya memang dah nyanyuk, tapi sebelum ni tidak macam ni, Kisi. Dan pernah beberapa kali dia takutkan anak saya. Anak saya ni berusia 14 tahun, sedang tidur dengan kakaknya dalam bilik yang sama. Dia kejut, dia panggil Sheila. Dia sebut nama anak saya. Anak terbangun, anak saya terperanjat. Kemudian dia kata, keluar dari bilik ni, dalam bilik ni ada Pontianak. Bila anak saya dengar, tak boleh tidur, kejutkan kakaknya. Dan sekarang ini saya dengan anak, kalau malam nak tidur, kami akan tidur bertiga. Dan perkara ini pernah saya ceritakan pada suami, dan suami hanya mengatakan yang mak dia ni, iaitu mak mentua saya, nyanyuk, jangan terikut-ikut. Itu saja. Tapi memang menyeramkan, Kisi. Jadi apa yang boleh kami lakukan, Kisi? Boleh tak ada cara-cara, boleh tanya pada orang-orang yang saya tanyakan awal tadi. Terima kasih. Tolong, sedang takut dan sedang khawatir. Terima kasih. Baik, itulah kisah daripada akak kita yang mungkin ada yang boleh berikan pendapat pandangan. Seram juga dapat mak mentua nyanyuk macam tu. Ada dikejut budak tu. Sheila, bangun Sheila. Anak apa ni, cucu bangun ya ni, dalam bilik ni ada Pontianak. Pendengar Ria 897, kalau anda dapat nenek yang macam tu lah, dah nyanyuk kemudian takut-takut kan, mungkin adakah benar orang yang nyanyuk ni boleh melihat benda-benda yang kita tak boleh nampak? Saya akan teruskan kisah selanjutnya. Anda boleh hubungi saya di 669-11897. Dan ingatlah, setiap kisah yang saya bacakan, saya ketengahkan dalam MG12 hanyalah satu hiburan saja.